Wah, tadi jangan di situ, Toyo. Naik. Gak bisa. I got supplies. Wish, terserah ngikut aja. Banyak spin, beli.
Gimana arah jembatan? Skop kali 6. Gimana? Enemies ahead. Enemies ahead. Sekian, sekian. Ini ada. Iya. Udah mati semua. Ini udah. Ada. Enemies ahead. Masih. Sini.
Gak usah. Gak nyampe, gak nyampe. Gak kuat nih. Di jalan. Jembatan. Enemies ahead. Tuh, nyamperin tuh. Ora popo.